kali ini kita berada pada episod yang ketujuh musim yang kedua pada 2025. Jadi kami uh, pada kali ini nak membincangkan satu topik yang agak menarik yang mungkin berkait juga dengan isu-isu semasa yang sedang berlaku iaitu lah tajuk kita pada hari ini adalah Wahabi dari kaca mata ulama dunia. Jadi uh, untuk bincang tentang isu Wahabi ni ee uh, semua maklumlah antara ahli akademik yang banyak mengkaji tentang Wahabi dan saya pun dah beberapa kali podcast dengan beliau dah katanya dah puluhan tahun mengkaji tentang Wahabi ni iaitu tak lain tak bukan Dr Abdullah Jalil. Apa khabar doktor? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Jadi uh, kali ni agak special sikit untuk makluman tuan-tuan Dr Abdullah Jalil bawa satu bag yang dipenuhi buku-buku data-data tentang Wahabi ya doktor. Jadi kita nak bincangkan pada hari ini satu topik yang sangat-sangat penting dan kali ini kita bersiaran di Masjid Datuk Kelana Petra, Undang Luak, Sungai Ujong, Putra Nilai. Jadi ini kali yang ketiga kami adakan podcast Alba'nya di sini. Terima kasih pada pihak masjid dan untuk kita teruskan pada kali ini ni doktor Mungkin uh, kita nak tahulah dari sudut uh, kita mengenal Wahabi ni yang zaman sekarang dia ada orang golongan simpati kepada Wahabi. Tapi kita nak kenal Wahabi daripada perspektif macam mana. Kadang-kadang AJK, AJK Masjid mungkin tak kenal. Apatah lagi penceramah-penceramah pun mungkin tak kenal. Mungkin doktor boleh perkenalkan. Silakan doktor. Yeah. Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Abadika wa rasulika nabiil ummiin nuril ma'asum Wa ala alihi wa sahbihi Wa barik wa sallim tasliman kathira Amma ba'a Uh, pertama sekali saya ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Ustaz Hazar, uh, Ustaz Hafiz Zaafarani, uh, pihak pengurusan masjid uh, Bandar Baru Nilai secara ringkasnya ataupun Datuk Kelana Petra, Undang Luak Sungai Ujong, Nilai. Uh, saya pun ada kuliah uh, berjadual di sini. Dan tuan-tuan uh, dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Yeah. Jadi topik ni memang topik yang hangatlah, dah hangat dan sebenarnya dah dah menjadi main bread and butter lah. Maksudnya dah saya mengkaji perkara ni dah terlalu lama lah. Kita kata sejak 1988 dan secara seriusnya mungkin 2009 ataupun 2000. Jadi banyak buat pembentangan terlibat dalam diradikalisasi dengan pihak berkuasa, dengan pihak jatuh tangga dan sebagainya. Uh, hampir daripada apa, 1998, uh, 2008, 2018, mungkin 26 tahun lah, eh, 20, eh, 27 tahun lah. 27 tahun, 20 kalau 20 ada tahun. anak dah remaja, <laughs> dah, <laughs> dah. kahwin lah. <Yeah. laughs> Jadi malam ni saya bawa buku ni, bukan saya nak buat apa saya nak tunjuk pada tuan-tuan sebenarnya isu wahabi ni bukan main-main isu wahabi ni bukan isu kita nak bergosip kita nak bersembang kari tidak uh, saya suka mulakan macam ni lah ustaz diantara eh? ya yeah. Di antara asas agama adalah kita mengenal fitnah zaman kita. Tuan-tuan, untuk menjaga agama kita kena kena kenal fitnah zaman kita. Ini berdasarkan hadis Ummu Sunnah, hadis Jibril alaihi salam ketika beliau datang dalam rupa manusia bertanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lima perkara Islam, iman, ihsan, hari kiamat, tanda-tanda hari kiamat. Jadi ulama kata ketika setelah tiga hari dalam riwayat Abu Daud Rasulullah bertanya kepada Sayyidina Umar, "Wahai Umar, kamu tahu tak siapa yang datang?" Maka Sayyidina Umar kata Allahu wa rasuluhu alam Maka Rasulullah SAW bersabda Zaka Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum Itu Jibril Alayhi salam datang kepada kalian Mengajar kalian agama kalian Hadis ini dikenali sebagai Ummus Sunnah Seperti mana Al-Fatihah tu Ummul Quran Hadis Jibril ni Ummus Sunnah dia menghimpunkan makna agama. Dan di antara makna agama tu adalah mengetahui Sa'ah Mengetahui tentang tanda-tanda hari kiamat. Hmm. Jadi Rasulullah sebut dua tanda antalidal amatu rabbataha wa antaral hufatal uratal alata ria asya yatatawaluna fil bunyan itu. Rasulullah sebut tentang masalah sosial dan masalah dan perubahan sosial dan perubahan ekonomi tak apa kita tak nak panjang bab tu tapi bila perkara tersebut ada dalam hadis Jibril dan disebut hadis ni berlaku di akhir-akhir hayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka di antara asas agama mengenal tanda-tanda hari kiamat kata guru kami asas agama tu adalah maknanya apa kamu mengenal fitnah yang ada pada zaman kamu agar kamu tidak terjatuh dalam fitnah tersebut dan Alhamdulillah macam saya pernah kongsikan saya pernah belajar subjek hadir alam islami bersama dengan Syekh Dr. Muhammad Amin kami belajar bagaimana umat Islam berubah daripada pembunuhan Sena Omar Al Khattab radhiyallahu taala anhu melalui pembukaan-pembukaan perang salib, perang pemikiran kejatuhan Andalus, kejatuhan Empayar Mogul dan sebagainya sampai kepada kejatuhan Turki Osmania, sampai kepada tertubuhnya negara Israel dan kita sampai pada hari yang saya belajar hari itulah di di di, Jordan tu maknanya kita mengenal fitnah-fitnah besar-besar yang pernah melanda umat Islam. Dan antara fitnah yang sangat besar ada tiga Pertama fitnah Zionism ataupun Sohyuniyah Daripada kalangan kaum Yahudi Yang kedua fitnah Al-Masuniyah Ataupun kita panggil Freemason Ataupun disebut juga Illuminati Daripada golongan Kristian Dan yang ketiga fitnah yang sangat dahsyat Adalah fitnah Wahabiyah Daripada umat Islam Jadi inilah tiga fitnah yang paling besar zaman kita ni Yahudi, Zionis, Christian, Zionis, Freemason, Freemason, Wahabi, Wahabi. Dan ini semua ada kaitan dengan apa yang berlaku di Timur Tengah yang kita tengok pada hari ini. Pergolakan tu. Pergolakan yang kita tengok pada hari ini dan kejatuhan Khilafah Utsmaniyah dan kita kata pemecahan umat Islam, ini semua ada berlaku tiga kumpulan ini berlaku. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kalau tak kenal apa itu Zionis, tak kenal apa itu Masunia Freemason, tak kenal apa itu Wahabi, maknanya tak mengenal tentang fitnah yang paling besar yang ada pada zaman kita. Jadi kalau tak kenal, memang sangat terdedah kepada untuk terjerumus dalam fitnah ini. Okay, baik terus.